Soalan penjelmaan ialah soalan 12 markah dalam kertas 2 SPM. Ini ialah satu soalan yang mempunyai markah yang sangat tinggi dalam kertas 2 SPM. Okey, kita tengok soalan ni panjang. Muka surat satu penuh dengan gambar, muka surat yang satu lagi penuh dengan ayat. So bila kita tengok soalan macam ni, jangan kita takut. Kita ambil masa untuk fahamkan soalan. Untuk soalan yang A, kita tengok dia bagi tahu T ialah translasi 5K. K dia tak bagi tahu. Maksudnya mungkin dia nak suruh kita cari K. Penjelmaan R ialah pantulan pada garis Y sama dengan negatif X. Kita tengok soalan A1. Dia kata titik N ialah imej bagi titik Z di bawah gabungan penjelmaan T kuasa 2. T kuasa 2 maksudnya TT. TT maksudnya translasi dua kali. Kan T ialah translasi. Kalau TT maksudnya translasi dibuat dua kali. Dia suruh kita cari nilai K. Okey, kita baca semula ayat yang ini yang penting ni. Titik N ialah image bagi titik Z. Maksudnya N image, Z ialah objek. Okey, kita tengok yang ni. N ialah image, Z ialah objek. Kita nak buat translasi. Daripada Z nak pergi ke N, kita tengok dulu. Berapa kali kena lompat ke kanan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ke kanan. Okey. Sampai sini. 1, 2, 3, 4. 4 tu negatif. Okey. Tapi kita kena ingat yang kita buat translasi dua kali. Kalau translasi satu kali, maksudnya macam ni je lah. Tapi kalau translasi dua kali, maksudnya kita bahagi dua lah. Bahagi dua maksudnya 10 bagi 2, dia akan jadi 5. Negatif 4 bagi 2, kita akan dapat negatif 2. Okey, cuba kita cek. 5 negatif 2. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. 5 ke kanan, 2 ke bawah. 1, 2. Lepas tu 5 ke kanan lagi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Jadi betul lah ni. 5 ke kanan, negatif 2 ni ke bawah. Dua kali translasi. Jadi kita dapat 5 negatif 2. Kita tengok sini. 5, 5K. 5 samalah dengan yang ni kan. Okay. So kita punya K ialah negatif 2. Mudah saja. K kita ialah negatif 2. Saya tulis itu. 5 negatif 2. Okay, selesai. Untuk soalan A2, kita tengok dia kata seterusnya nyatakan koordinat imej bagi titik negatif 6, 3 di bawah gabungan penjelmaan TR. R ialah pantulan, T ialah translasi. Kita buat yang belakang dulu, yang belakang ialah pantulan. Maksudnya buat pantulan, lepas tu buat translasi. Translasi kita 5 negatif 2. Kalau kita tak selesaikan soalan 1 tadi, kita takkan boleh buat soalan 2. Sebab kita tak tahu nilai K ni berapa. Okey. So koordinat dia ialah negatif 6, 3. Kita cari negatif 6, 3. Ini negatif 2, negatif 4, negatif 6 kat sini lah. Negatif 6. Negatif 6, 3. Maksudnya negatif 6. 3 dekat. 3 kat sini. Okey. So saya tulis dulu. Negatif 6, 3. Kalau kita tengok, dia kata tadi buat R. R ialah pantulan pada garis Y sama dengan negatif X. Dekat mana garis Y sama dengan negatif X? Kalau kita ada garis lalu tengah-tengah ni, dia lalu dekat bucu ni. Ni bucu ni. Nampak bucu ni? Ni, ha, ni. Ini ialah Y sama dengan X. Kita nak Y negatif X. Kalau Y negatif X, maksudnya di sebelah sini. Kalau Y sama dengan X, dia tengah-tengah sini. Kalau Y negatif X, sebelah sini. Okey. Kita tengok ni. Kosong-kosong ni. Sambung bucu-bucu semua ni. Okey. Sambung guna pembaris. Okey.
Saya mungkin tak tepat sangatlah eh. Okey. So ini ialah garis kita. Ingat eh, dia mesti lalu bucu-bucu ni. Lalu bucu-bucu ni. Okey. So daripada sini kita akan buat R. R kita ialah pantulan. Pantulan maksudnya daripada sini kita buat pantulan lah. Satu kotak setengah. Satu kotak setengah. Setengah satu kotak. So dia pergi sinilah. Okey. So dekat situ bila kita dah dapat, kita tulis berapa ni? Ini ialah negatif 3. Ini ialah 6. Negatif 3, 6. Okey. Bila sampai sini, kita akan buat T pula. R dah selesai, buat T. T ialah translasi 5 negatif 2. Sampai sini, kita buat translasi 5 negatif 2. Maksudnya 5 ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5. Okey. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, sampai sini. 2 ke bawah. 1, 2. Sini. Berapa tu? 2, 2, 4. Okey. Asalnya kita dekat sini. Negatif 6, 3. Lepas kita buat pantulan, dia pergi sini. Negatif 3, 6. Lepas pantulan, kita buat translasi. 5 ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5. 2 ke bawah. 1, 2. Ini ialah tempat terakhir kita. 2, 4. Okey. Selesai untuk soalan. Soalan A. Bila kita dah selesai soalan A tadi, kita tengok pula soalan soalan B. Soalan B, okey, ni soalan A dah selesai dah ni, yang atas ni. Yang bawah pula yang B. Yang B dikata pentagon KLMNP, KLMNP. KLMNP yang besar ni ialah image bagi pentagon ABCDE, ABCDE yang ni. Maksudnya yang besar ni yang last. Ini yang pertama. Maksudnya yang ni yang kedua lah. Ini yang kedua. Maksudnya dari sini akan pergi sini. Dari sini akan pergi sini. Yang besar ni. Di bawah gabungan penjelmaan VU, huraikan selengkapnya penjelmaan tu. So sekarang kita nak cari apa itu U, apa itu V. Okay. Sekarang ini yang first kali, macam mana yang ini boleh jadi ni? Ini jadi yang ni senang. Sebab kecil jadi besar memang confirm pembesaran. Apabila ada berlaku perubahan saiz, sama ada kecil jadi besar ataupun besar jadi kecil, nama dia ialah pembesaran. Okey. Jadi first masalah kita yang ini nak jadi ni macam mana? Saya padam dulu apa yang saya tulis ni, nanti mengganggu. Okey. Kalau kita tengok, sebenarnya kita tahu ini ialah putaran. Kalau pantulan memang tak logik lah kan. Kalau pantulan mesti macam cermin. Kalau macam ini mesti putaran. Putaran ada dua lah biasanya, iaitu putaran 180 dan juga putaran 90. Kalau putaran 180, dia tak jadi bentuk macam ni. Biasanya kalau bentuk macam ini, ini ialah putaran 90. Okey, masalah sekarang dekat mana pusat dia? Untuk cari pusat, kita akan gunakan pembaris segitiga yang macam ni. Boleh nampak? Kita ada dua jenis pembaris segitiga. Kalau kita beli dia kan, dia ada macam ni. Ada dua jenis. Satu yang sebelah kanan ni, yang saya goyang-goyang ni. Yang ini, saya tak nak guna yang ni. Saya guna yang ini. Kalau yang ini panjang, yang ini pendek. Kan? Saya tak nak yang ni. Saya letak tepi dulu. Saya akan guna yang ini. Ada yang ini sama panjang sebelah sini dengan sebelah sini sama panjang. Okey, ingat saya cakap saya nak guna yang ni tau, yang sama panjang ni. Okey. Jadi apa yang kita buat ialah kita cari bucu yang sama dulu. C dia sama dengan H. Okey, saya sambungkan C dengan H. Okey. Lepas tu apa yang kita buat ialah, kalau kita tengok pembaris segitiga kita ni, yang L ni, yang L ini, ini ialah 90. 90 ni nanti dulu. Yang sebelah sini dengan sebelah sini ialah
45. Ini 45, sini pun 45 darjah. Okey, jadi apa yang saya buat ialah bucu yang 45 darjah ni saya letakkan dekat C. Nampak ni? Saya letak dekat C yang tajam tu. Okey. Saya letakkan yang sebelah sini, dia kena garis yang kita buat tadi. So, kita tengok pastikan dia betul-betul tepat dan kita sambungkanlah eh. Okey. Okey. Lepas kita buat 45 kat sini, sebelah sini pula kita buat 45 dekat H tu. Eh, sebelah sini, bucu ni dekat H. Okey. Kita bagi dia tepat-tepat eh. Okey. Ha, saya tak berapa tepat tadi tu. Ha. So, kalau kita buat betul-betul tepat, dia akan cun-cun kena kat sini lah. Okey. So, kalau kita tengok, kemungkinan ini ialah pusat kita. Kalau kita kira, H nak pergi kepada pusat, 1, tengok baik-baik, H nak pergi kepada pusat, 1, 1, 2, 3. Pusat nak pergi kepada C, 1, 1, 2, 3. Okey, nampak macam betul kan? So, sekarang kita akan confirmkan bucu yang lain. Sekarang kita guna bucu yang 90 ni, yang ini letak dekat pusat. Kita tengok yang G. Eh, yang 90 ni letak kat pusat. Kita tengok G. Okey, G ngam. G dia akan kena dengan B. Nampak? G dia akan cun dengan B. Okey, ngam. Yang J pula. Eh, yang ini masih kekal. Yang 90 ni mesti dekat pusat. Kita tengok yang J pula. Okey, yang J ni. Okey, J tu tengok dia cun dengan belah sini kan? J. Yang ni J. Tengok tu, dia kena dengan D. Okey, ngam. Oh, ni bukan J, ni I eh, tak nampak tadi. J yang ni. Yang ni J. Kita tengok. Kita letak lagi adjust baik-baik. Ni 90. Yang ni kena dengan J. Kita adjust baik-baik. Kalau kita cun-cun tu, dia kena dekat E. Eh, ni. Okey. E dengan J. Ngam. F pula. Kita letak baik-baik. F. F dengan siapa? F dengan A. Jadi, bila kita confirmkan semua bucu tu, maksudnya memang confirm lah. Pusat tu dekat sini. Pusat tu berapa? 6, 6, 5. Okey. Kalau kita tengok, okey sebelum tu, macam mana daripada sini, dia boleh pusing, ni tadi kan, ni kan yang kita dapat tadi. C, yang awal-awal tadi, C pergi H ni, L ni, ni 90 ni, daripada sini pusing ke sini, ini ikut jam ke lawan jam? Daripada sini, pusing ke kiri. Itu ialah lawan jam. Jadi yang pertama, kita tulis putaran 90 darjah lawan jam pada pusat. Berapa pusat kita dapat tadi? Pusat yang kita dapat tadi ialah 6, 6, 5. Pada pusat 6, 5. Okey, putaran 90 darjah lawan jam pada pusat 65. Lawan jam ni penting eh, kena ada. Okey. Itu yang pertamalah. Yang pertama tadi apa? Yang pertama ialah U eh, yang belakang ni, U dulu. Ini ialah U. Sekarang ialah V. Okey. Untuk yang V, saya padam dulu. Ni nanti mengganggu kita. Kalau kita tengok yang V ni, daripada ini jadi ni. Kecil jadi besar, mestilah pembesaran. Kalau pembesaran, kita nak cari pusat dia dulu. P, kita sambung dengan J. Okey, saya sambung dulu. Bucu-bucu sambung. Okey. N, sambung dengan I. N, sambung dengan I. Okey, sebenarnya kita sambung dua garisan pun kita dah dapat dah dia punya pusat. Kalau kita nak confirm lagi, K sambung dengan F. K sambung dengan F. Okey, kita dapat kat sini lah.
Kalau nak sambung lagi pun boleh juga eh. M sambung dengan H, L sambung dengan G, kita akan dapat kat sini. Pusat pembesaran ialah berapa ni? Sini ialah 3, sini ialah 5. Saya tulis dulu. Pembesaran pada pusat, berapa pusat kita tadi? Titik ni ialah sini 3, sini ialah 5. Pada pusat 3, 5. Okey. Dah siap? Belum siap. Sebab pembesaran mesti ada faktor skala. Image kita ialah yang besar ni. Kita ambil ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey. Macam mana nak kira faktor skala? Okey. Sama dengan panjang image 9 per. Ni image kita 9 per dengan ni objek kita. 1, 2, 3. 9 per 3 kita akan dapat 3. Okey. Kalau kita tak nak ambil yang ini, boleh juga kita ambil yang ini, ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 1 2 3. 9 bagi 3 tetap dapat 3 juga. Sama juga eh. Jadi kita sambung ayat kita tadi, pembesaran pada pusat 3 5 dengan faktor skala. Berapa faktor skala kita? Faktor skala kita ialah 3. Okey. Ha, selesai. Selesai untuk soalan. Soalan B. Soalan B yang huraikan ni. Ha, B yang huraikan ni dah selesai. Okey. Sekarang kita tengok soalan C. Soalan C dia cakap diberi bahawa luas pentagon A, B, C, D, E ialah 21. A, B, C, D, E 21. A, B, C, D, E. Ini 21. Okey. Dan nisbah luas kawasan F, G, H, Q kepada luas kawasan H, I, J, Q ialah 2 nisbah 1. Yang nisbah ni nanti dulu. Kita kira dulu. Kalau ini 21, maksudnya yang ini pun 21 jugalah. Eh? Ini F, G, H, J, F, G, H, I, J, Q. Ha, yang ini pun 21 juga. Masalah kita sekarang yang besar ni. Okey, yang besar ni kita kira dengan formula A sama dengan K kuasa 2 B. A ialah luas image, B ialah luas objek, K ialah faktor skala. Yang besar yang kita nak cari ni, ini ialah luas image. Luas image ni yang kita tak tahu. Objek, objek kita tahu. Ini 21, ini 21, ini pun 21. Jadi kita masukkan A sama dengan K ialah 3. Kita dah kira awal tadi. 3 kuasa 2. Darab B. B kita ialah 21. A sama dengan. Kita tekan calculator. 3 kuasa 2. Darab 21. Kita dapat 189. Okey. Kita dapat 189. 189 ni, yang besar ni, yang besar ni, semua sekali. Yang besar ni, ha, semua sekali, termasuk yang putih-putih ni, semua sekali, 189. Okey. Sekarang kita tengok yang nisbah-nisbah tadi. Yang nisbah tadi dia cakap, F, G, H, Q kepada luas kawasan H, I, J, Q ialah 2 nisbah 1. Maksudnya, F, G, H, Q 2. F, G, H, Q. F, G, H, Q. Yang hitam ni, ini 2. Ini 2 eh. Tak nampak eh. Ini 2. Ini. H, I, J, Q ialah 1. H, I, J, Q ni 1. Yang hitam ni 2. Yang ini 1. Okey. Sebenarnya, keseluruhan ni ialah, keseluruhan ni ialah 21. Sama kan? So, in, ni, kalau ikut nisbah, ini 2, ini 1. 2 tambah 1 berapa? 2 tambah 1, 3. Kan? 2 tambah 1 ialah 3. Sepatutnya, semua sekali ialah 21. Jadi, 21 bahagi dengan 3, kita akan dapat 7. 7 ni, kita darab dengan 2. 7 darab 2 dapat 14. Maksudnya, yang hitam ni, ini 14. 1 darab 7, kita akan dapat 7. Maksudnya, yang putih yang sikit ni ialah 7. Boleh?
sikit ni ialah 7, yang hitam yang dekat luar terlebih ni ini ialah 14. Okey, kita kena ingat apa yang saya cakap tadi. 189 ni ialah ni. Semua sekali. Yang besar ni termasuk yang putih ni. Jadi yang putih ni mengganggu sekarang. Jadi apa yang kita buat ialah 189 tolak 7. Eh, ini soalan C. 189 tolak 7. 189. 189 tolak 7 yang putih ni. Okey, lepas tu kita tambah dengan 14 yang terlebih dekat luar ni. Tambah dengan 14. Berapa kita dapat? Okey, saya tekan kalkulator. 189 tolak 7 tambah 14. Kita dapat 196. Okey. Boleh? Tulis baik-baik dekat sini. Tulis luas kawasan belorek sama dengan. Tulis baik-baik. Saya tak tulis ni. Okey. Jawapannya ialah 196.